Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Wassalamualaikum warahmatullahi wassalamu ala mursalin wa ala alihi ajma'in ajmain. Nama saya Ahmad Nawawi bin Muhammad Amin, uh, graduan University Technical Malaysia Melaka, UTM, uh, pada tahun 2017 saya grad. Saya masuk 2013, eh uh, ketika itu saya berumur eh uh, 23 tahun. 23 tahun Sebelum tu saya belajar di Politeknik Dan selepas daripada itu saya kerja setahun Barulah saya sambung belajar di Universiti Teknik Malaysia Melaka Dan sekarang saya uh, Berniaga, berniaga sendiri uh, Saya ada berniaga buka kedai makan uh, Custom perabot Dan juga ada satu kedai gunting rambut lah Walaupun ada kedai gunting rambut Owner dia tak terpotong rambut dia. <laughs> Okey, seterusnya pada saya UTM ni adalah satu universiti yang sangat baguslah untuk menceritakan awal mulanya saya kagum dengan UTM sebelum tu lah kenapa saya pilih UTM. Kalau ikutkan saya pun tak tahu saya pilih universiti apa waktu saya nak belajar dulu. Saya pun saya rasa UTM ni saya tak kenal pun. Dan yang saya tahu UTM, UITM secara jujurnya lah. Tapi ketika UPU tu, saya pun tak tahulah macam mana saya tekan UTM ke, pilihan pertama ke. Sejujurnya memang saya tak tahu. Tahu-tahu dapat surat tawaran, belajar di UTM dekat Melaka. Dan itulah first time saya tahu, oh UTM. Ha, lepas tu saya check, uh, apa tu nama memang, uh, Universiti Awam lah. So, saya tanpa membuang masa, saya buat keputusan walaupun ketika itu saya sudah bekerja, saya buat keputusan untuk sambung ke UTEM pada umur 23 tahun. Dan itulah detik pertama saya mengenali UTEM. Saya dulu Fakulti Teknologi Kejuruteraan, FTK lah. Yang mana sekarang kita dapat tahu semua fakulti dah jadi FTK lah. Ha, kalau dulu FTK tu ada satu je FTK dan alhamdulillah kita dah memfokuskan kepada TVET ha, disebabkan itulah jadi semua fakulti jadi FTK juga dan saya mengambil jurusan uh, dalam bidang automotif teknologi automatik uh, dan grad 2017 untuk degree Uh, buat pertama kalinya saya menjejaki di, uh, kaki di dalam UTAM uh, ni saya cerita benda yang jujur lah uh, dan banyak kali saya cerita dekat adik-adik kadang-kadang diorang apa tu nama jemput saya untuk bagi perkongsian dan sebagainya saya selalu cerita benda ni first saya kagum dengan UTAM adalah dewan dia Dewan besar. Ketika itu belum lagi nama Dewan Chancery. Ketika itu nama dia Dewan Dewan Besar lah. Kui saya masuk, saya kagum lah, saya jakun. Saya tengok Dewan tu sangat cantik, sangat besar, sangat bagi saya sangat-sangat wow lah ketika itu. Sebab saya tak pernah tengok Dewan yang secantik dan segah itu. Ha, buat pertama kalinya saya tengok dekat YTM. ketika saya belajar di poli bukan saya nak cakap dewan poli biasa-biasa saja, tidak bukan itu maksud saya, tetapi ketika saya melihat dewan besar YTM tu saya rasa macam aku nak takluk dewan ni ha, first saya masuk di dalam YTM tu memang saya ada niat aku nak takluk dewan ni, macam mana secara, secara sekalipun aku nak dewan ni ketika saya masuk dengan rasa takjubnya tu sampai terbawa-bawa aku nak dewan ketika itu dan uh, apa tu nama semasa pembelajaran tu proses pembelajaran di UTM selama 4 tahun tu kita pun tak sangka lah yalah Allah tu bagi apa yang kita nak mengikut niat kita yang awal saya pun pada awalnya saya sangat uh, tak ingatlah kepada niat tu. ha, cumanya saya fikir-fikir balik kenapa aku buat benda-benda ni dekat UTAM. Ada kawan ingatkan saya, Wi, kau pernah cakap kau nak takluk Dewan. Dia cakap, Oh, baru saya teringatlah. Pada akhirnya, memang saya buat macam-macam dekat dekat Dewan tu lah. Saya takluk Dewan tu. Saya menyanyilah. Saya apa nama, conduct untuk program lah. Menjadi fesi lah dan pada akhirnya saya Alhamdulillah saya bersyukur aa, aa, rezeki Allah saya dikurniakan ketika majlis convocation tersebut saya betul-betul dapat takluk dewan tersebut dengan men, aa, mendapat anugerah pelajaran diraja yang mana apa tu nama anugerah yang sangat berprestis lah bagi saya dan saya sangat puas hati dan ketika itu saya rasa macam sedihlah dan bersyukur. Saya banyak-banyak terima kasih dengan dekat UTem. Saya pun tidak mengharapkan aa, dibalas seperti sedemikian. Kemanya kita bersyukur sebabnya Allah bagi apa yang kita nak. Aa, itu sudah cukup. Dan selepas daripada itu kita pun alhamdulillah bersyukur dengan pengurusan-pengurusan UTem yang sangat baik aa, dan selalu membantu kepada pelajar Uh, tak kira masa sebabnya sewaktu belajar pun saya pun pernah uh, pernah menjadi majlis perwakilan pelajar yang mana memegang uh, jawatan sebagai yang dipertua uh, majlis perwakilan pelajar lah daripada situ saya nampak memang staff-staff UTM sangat baik uh, ada student accident ke dia datang bagi bantuan tak kisahlah daripada kita duduk, kadang-kadang kita pergi uh, kejurunan, kejiranan, uh, apa tu nama, kawasan-kawasan uh, pelajar duduk. Bila mana ada uh, staf-staf ataupun uh, pekerja-pekerja UTEM duduk, mesti orang masih yang sama mengambil tanggungjawab macam mak ayah sendiri. Macam mak ayah kami sendiri. Kadang-kadang uh, mereka uh, tak sering silu untuk bertegur, kadang-kadang uh, uh, menegur. Kadang-kadang tak boleh nak tegur direct kepada student, ah, dia hantar report kepada kami. Eh tolong tengok ah, budak benda ni di kawasan kejiranan ah, dan kita sebagai ah, orang yang bertanggungjawab perlulah tegur. Dan saya sangat bersyukurlah semua tu ah, apa tu nama berlaku dengan sangat harmoni. Ah sebab tu, se disebabkan itu saya sangat bersyukur belajar di UTEM dan sehingga hari ini kalau ikutkan apa yang saya buat tu adalah rentetan-rentetan daripada saya belajar. Meskipun saya buka kedai makan, tapi kedai itu saya buat sendiri. Macam contoh saya ada kedai apa nama burger bakar. Kita bakar dalam aa, tempayan dan tempayan tu kita aa, inovasikan lah. Aa, kita daripada sistem pembakaran dia dan kedai pula bangunan tu kita buat sendiri, welding dan sebagainya. Jujur saya cakap, saya belajar welding dan sebagainya kalau ikutkan permulaannya daripada poli lah. Tapi selepas daripada tu dah dah tinggalkan. Tapi ketika UTEM saya start balik buat benda tu. Aa, kadang projek dan sebagainya. Jadi ilmu-ilmu praktikal tu kita dapat ketika kita belajar. Bukan kita aa, try and error saja-saja ataupun tengok YouTube atau tidak. Cara begitu boleh. Bukan saya menidakkan tetapi benda tu saya sangat bersyukur saya dapat ketika di UTEM. Dan uh, ketika belajar juga saya ada peluang untuk berniaga dan benda-benda yang tu adalah soft skill. Uh, apa tu nama orang kata yang dididik ketika kita ber berprogram. Uh, kadang kita nampak peluang, eh ya, aku boleh kot berniaga. Kalau kita tak dapat benda tu dekat UTEM ataupun dekat tempat belajar saya rasa saya tak dapat tu, benda tu dekat mana-mana kalau saya tengah bekerja. Ha, disebabkan proses-proses itulah yang menjadikan diri saya ataupun mendidik diri saya untuk menjadi seorang yang uh, seorang usahawan lah. Dan sehingga kini uh, saya masih tetap meniaga dan selepas habis di UTEM tu masa yang sama saya sambung master juga di UTEM dan saya selesaikan master saya uh, pada 2019. Ah uh, pada ketika itu bagi saya lah dalam bidang saya eh uh, yang saya belajar ketika itu uh, up to date lah. Macam contoh uh, BMW i8 ketika itu dekat Malaysia tak banyak pun. Tapi salah satunya ada di UTem. Dan kita jadikan benda tu adalah tempat kita belajar BMW SBG tu siap ada dah potongan separuh yang ha, boleh sediakan benda tu sangat up to date lah ketika itu masih lagi sistem hybrid aa, daripada aa, campuran bateri dan juga kuasa enjin dan kita dah belajar benda tu kalau daripada segi aa, edukasinya adalah up to date lah bagi saya kalau daripada segi macam kelas dan sebagainya bagi saya selesa je Alhamdulillah selesa sebabnya ketika saya masuk pun UTEM sudah pun berusia lebih kurang 13 tahun, 14 tahun. Jadi dalam tempoh tersebut memanglah boleh saya katakan barang-barang yang sebelum ni kita still pakai dan sebagainya. Tapi bagi saya apa yang diajarkan up to date. jadi untuk keselesaan kita belajar tu kadang-kadang kita duduk dalam kelas hanya untuk ketika lecture saja Ha, selebihnya kita akan masuk uh, dalam lab ha, Tapi di dalam lab tu yang kita yang lebih Memfokuskan untuk kita ni ialah dalam bidang teknikal kan ya, Dan juga teknologi Jadi yang dekat situ Lebih up to date Jadi kita selesa dengan tu Jadi benda tu bagi saya selari lah Dengan pembelajaran dan juga Kondusif kita berada di dalam UTM tu Sangat selari Dan kita tengok uh, sekarang pun Haa uh, apa tu nama infrastruktur di dalam UTEM pun saya tengok banyak yang telah diperbaharui dan saya sebagai alumni UTEM ni sangat berbangga dan sangat sangat-sangat apa tu nama mengucapkan tanya lah kepada UTEM disebabkan melakukan benda yang baik mengikut zaman dan juga kehendak manusia yang sekarang. mingguan-mingguan siswa kalau ikutkan Yelah ketika itu saya ni saya, ni cakap, saya diberi tanggungjawab sebagai ketua pengisian ha, jadi ketua pengisian ni antara orang yang famous lah ha. ha, sebabnya saya handsome, ya, tak adalah <laughs> sebab kita ada trademark time tu kalau ikutkan memang awal tu saya nak buat trademark tu malu lah kalau tak jadi memang kena chop lah sampai kalau empat tahun, empat tahun lah kena chop kalau tak menjadi. Sebabnya ketika saya masuk di UTEM dulu ada apa tu nama seorang abang ni lah menjadi faksi juga tapi zaman kami tu label dia something lah sebab uh, sebabnya agak annoying tu mungkin kan empat-empat tahun tu kami panggil abang tu benda yang tak menyenangkan lah sampai tahap dia sendiri cakap dekat kami stop panggil saya benda tu saya tak nak cerita kat sini kan tapi ketika itu saya diberi tanggungjawab pula untuk memegang apa nama uh, jawatan tersebut uh, ketua pengisian untuk mingguan yang, haluan siswa memang suak lah kan kalau kena label kan uh, kita cuba je, kita jadi cuba jadi sporting dan sebagainya Alhamdulillah menjadilah dan diterima baik Ha kalau boleh saya kongsikan tu waktu tu trek mak saya adalah sedut sikit. Ha, sebabnya selalu orang tarik nafas. Tarik nafas. Hembus. Tapi kita buat lain sikit dengan gaya macam lah kalau saya boleh tunjuk. Bila saya cakap sedut sikit maknanya tu tarik tarik nafas. Ha, sebabnya kadang dia orang dalam mau apa kita tengok lemau je kita sebut sedut sikit Hembus, hu who -ha. ha jadi bila benda tu jadi satu dewan kita rasa macam wow best dan ketika saya masuk uh, apa nama handle untuk a uh, minggu haluan siswa ketika kami handle uh, minggu haluan siswa saya rasa sangat seronok ketika tu budak-budak sangat bagi kerjasama dan feedback feedback daripada staff pun semua baik-baik feedback daripada student pun baik feedback daripada yang senior kami dia cakap sangat best ha, yang tu kita bersyukurlah. Ha, disebabkan ketika saya masuk UTEM ketika saya menjadi peserta kepada Minggu Aluan Siswa senior-senior cakap waktu kami masuk tu adalah zaman kegelapan <laughs> kegelapan bagi FSC lah ha, sebab saya sendiri ha, nampak benda tu uh, bergaduh dengan apa tu nama berapa banyak kali saya rasa benda tu sebelum-sebelum ni mungkin berlaku tapi bagi dia orang yang zaman saya masuk tu mungkin terlalu agresif sebab tu saya cakap kalau nak cerita tu saya sangat, sangat ketika awal tu memang saya sangat risau lah Dahlah jadi ketua pengisian kalau tak menjadi memang barai ya cerita dia ha, yang dekat Terengganu lah Aa, kita buat program kampung angkat Nama dia Bustek Ini saya kolaborasi dengan Ada satu kampung dekat Terengganu aa, Dan saya juga dibantu oleh aa, Mantan YDP yang sebelum saya aa, Apa tu nama saudara Khairul Nizam Dan sekarang dia menjadi apa nama pesyarat di UTEM lah dan saya pun banyak belajar daripada dia juga saya akui benda tu dan saya apa nama tak malu untuk sebut benda tu dan program tersebut saya rasa saya tak boleh lupa disebabkan kita berkolaborasi dengan orang luar di luar daripada Melaka dan kita buat program tersebut selama 4 hari 3 malam kalau tak salah ketika cuti semester pertengahan. Jadi program tersebut uh, memfokuskan untuk kita sebagai pelajar uh, apa nama bantu orang kampung. Lepas tu kita bawa kita punya produk dekat UTEM ni. Macam contoh kereta ataupun apa yang robot-robot drone yang kita ada ketika itu kita bawa pergi kampung kita tunjuk dekat sekolah ada beberapa sekolah program dengan orang kampung kita buat pameran uh, saya rasa itu sangat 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 best lah uh, sebabnya sebelum sebelum tu ketika saya berada di UTM program tersebut tak pernah dibuat bukan saya nak menidakkan yang sebelum saya masuk tu tak pernah buat saya tak pasti yang sebelum tu tapi ketika saya berada di UTM saya tak nampak program macam tu sebab tu saya Berusaha dengan kawan saya ni Dengan Nizam ni Untuk mewujudkan program yang sedemikian lah Dan Alhamdulillah Program tersebut berjaya Dan orang kampung pun Sangat happy Dia kata kalau boleh Kami nak universiti-universiti lain pun buat macam ni Kalau boleh Next time datanglah lagi Bawa produk-produk yang lain Sebab orang-orang kampung ni Dia kadang-kadang Dia Bila nampak Daripada usia yang awal kita tengok daripada budak-budak lah, eh. respon daripada budak-budak dia sangat happy. Dia tengok benda tu mungkin tak pernah nampak dekat tempat orang, tapi bila kita bawa macam robot, kereta ketika tu ada macam kita buat kereta racing-racing macam tu lah. Tapi kita bawa ke sana ada beberapa drone juga kita bawa ke sana. Mereka sangat happy. Dia orang sampai boleh cakap. Abang nanti saya nak belajar macam abang. Abang saya nanti saya nak masuk UTM. Ha, sebab mungkin ketika itu bukan saya nak cakap sekarang. Sekarang dah senang dah nak akses nak tengok benda tu dan sebagainya. Dan kita sendiri boleh beli murah aja sekarang. Ha, ketika itu kan sangat susah nak dapat. Jadi orang tu rasa teruja. Tapi kita dapat respon macam tu kita sangat bangga lah. Sampai budak-budak sendiri boleh nampak aku nanti dah besar nak nak sambung UTM aku nanti benda-benda tu yang kita rasa macam rasa happy lah dan saya rasa benda-benda yang macam ni perlu diteruskan sebabnya selepas daripada saya buat benda tu saya tak nampak lagi dah sampai sekarang program yang seakan-akan macam tu sama ada di dalam UTEM ataupun di dalam Melaka ataupun di UTEM sendiri bawa keluar saya saya tak nampak LI saya di company nama dia Kohu dekat Melaka dekat Aikro uh, dia Sanicon punya company kalau ikutkan saya apa nama ada buat satu dokumentasi berkenaan proses buat untuk satu machine part ni nama dia Taret, dia untuk apa LED lah untuk packaging dia benda tu jadi saya buat benda tu saya diperuntukkan kalau ikutkan selama enam bulan buat benda tu. Tapi disebabkan saya bukanlah nak cakap saya ada pengalaman kerja sebelum tu tapi disebabkan kita berkemungkinan dah terbiasa benda tu. Sebelum ni pun dah bekerja. Jadi suasana kerja tu kita tak jadi masalah. Saya dapat selesaikan benda tu dalam sebulan setengah. Dan selepas daripada tu orang sendiri cakap Uh, you nak buat apa lagi? Lepas tu saya cakap, saya tak kisah. Lepas tu dia kata, I test you. I, I, I kasi you drawing, you selesaikan. Lepas tu dia kasi saya drawing, saya selesaikan. Dan selepas daripada tu, dia orang semua suka dengan kerja saya. Saya di offer untuk, untuk kerja kalau you kan. Tapi saya memilih untuk sambung master lah ketika itu kalau nak katakan apa yang saya dapat di dalam company, company tu hmm. memang sangat banyak lah saya rasa situasi apa nama yang baru sebelum-sebelum ni saya uh, bekerja sebagai technician saja. Uh, jadi kita tak dapat merasa uh, merasai walaupun dalam masa 6 bulan tu kita rasalah kerja-kerja sebagai engineer tu macam mana nak katakan terlampau busy tidak juga sebab ada company Europe ketika itu memang dia diterapkan tak boleh stres ha, yang tu saya happy syarat dia jangan stres jangan stres kalau stres pergi keluar isa okok ha, tu memang dia dia, dia, dia cakap lah ha, jadi sebab tu kita pun kerja pun uh, tanpa pressure lah ha, so happy lah ha, kalau nak katakan pengalaman tu tak banyak sangat sebab 6 bulan je kan Ha, tapi apa yang kita dapat tu sangat banyak. Cara bekerja sebagai apa, seorang engineer dan sebagainya. Dan ketika LI pun saya sudah dilepaskan. Ketika tu ada beberapa orang LI bersama saya. Saya dah dilepaskan dah untuk apa nama daripada supervise. Ha, dah, dah dipercayai untuk buat kerja lah. Ha, yang kawan-kawan lain bukan saya nak kata dia slow tapi SV sendiri cerita yang lain nak kena di supervise lagi ha, yang tu lah ketika itu sangat happy lah happy kalau nak katakan penat memang penat lah satu hari saya dekat Dewan pagi untuk sesi yang anugerah petang sesi untuk fakulti tapi apa-apa pun saya sangat uh, apa tu nama happy lah dengan majlis congregation di UTEM walaupun orang kata Uh, masih tidak apa uh, nama seperti universiti, universiti universiti yang lain sampai lima hari enam hari kalau tak salah sebab ramai sangat tapi walaupun kita dalam situasi ketika itu dua hari saja kalau tak, kalau tak salah dua hari kan yang sebelum ni kan tapi saya rasa ketika itu sangat meriah uh, dengan kehadiran ibu ayah masa yang sama kehadiran uh, pelajar UTAM yang apa, meraihkan kita juga sebab kita happy lah sebab kawan-kawan pun datang support datang meraihkan bersama jadi dekat situ lah kita rasa macam sangat terharu lah rasa yang sama lecturer pun bila kita habis uh, lecturer sendiri mengucapkan lah. ketika dalam dewan lagi lecturer dah bagi bunga kita rasa macam sangat sangat happy lah Saya tak merasa bekerja selepas grad. Ha, saya terus bisnes. Ha, jadi kalau ikutkan ha, uh, saya pegang apa ni je lah. Daripada dekan saya dulu, FTK, uh, Prof. Raimi. Dia cakap macam ni. Ha, uh, kepada pelajar FTK, kalau dah habis, kena buat beberapa perkara -ber -ber lah dia kata. Kalau tak bekerja, berniaga. Kalau nak berniaga, jangan bekerja. Kalau nak bekerja, pergi cari pekerja. Jangan sampai menganggu. Ah, ha, dia kata lah. memang saya ingat lah. Dan satu trademark dia memang ditekankan untuk kita adalah menyerlah jauh daripada yang biasa. Ha, yang tu saya ingat sampai sekarang. Dan ketika dia cakap benda tu berulang kali dan satu fakulti tu dah bagi kami tu trademark kami tu kalau sebut menyerlah jauh daripada yang biasa tu kita dah dengan IP dah. Dan benda yang saya tak boleh lupakan juga ketika berada di fakulti yang mana ke, saya ni kahwin waktu belajar. Ha, uh, lepas tu, yelah rombongan daripada UTEM dua bas kalau tak salah. Pergi ke rumah, apa nama, meraihkan saya kahwin lah. Uh, benda tu memang saya happy lah. Ha, uh, daripada UTEM sendiri. Lepas tu, apa tu lagi, saya diberi peluang lah Uh, menulis lirik dan mencipta lagu dan menyampaikan uh, lagu tersebut di di apa nama di Dewan Besar uh, untuk lagu menyerlah jauh dari yang biasa. Uh, untuk bakal alumni naik uh, seawalnya saya nak ucapkan. Tahniah lah walaupun anda bakal saya ucapkan tahniah yang pertamanya disebabkan anda Orang yang hebat Dah belajar di dalam UTEM dan Anda bakal menjadi alumni UTEM yang Sangat-sangat hot lah nanti Dan sangat di apa nama diperlukan di dalam industri Dan ucapan saya dan harapan saya kepada alumni-alumni UTEM Sama seperti dekan saya Kalau tak bekerja Pastikan meniaga kalau tak berniaga pastikan bekerja. Jangan yang pastikan jangan menganggur. Ha, okay, itu saja daripada saya untuk bakal-bakal alumni dan bakal-bakal apa nama alumni yang mengharumkan nama UTM di persada dunia nanti. Kalau kan, sebabkan kita ni ikut perkembangan masa, meskipun. Aa, sejujurnya lah saya pernah bukan komplain, tidak saya hanya bagi info saja ketika saya ber-LI dan sebagainya kita nampak ada benda yang kita agak ketinggalan tapi bila kita dah sampaikan you tend cepat-cepat kecap kat situ dan bagi saya industri nampak kita punya penyampaian tu itu yang mahal dia nampak graduan UTM ni eh dia bukan just follow saja. Dia tahu apa yang dia nak sampaikan, dia tahu apa tu nama proses-proses kerja dan sebagainya. Dia bukan sampai tahap yang kita ni di UTM mungkin dah terbiasa dengan bidang teknikal ataupun uh, hands on sebab benda tu selalu nak kena fikir. Dia berbeza dengan uh, pemikiran uh, untuk menyelesaikan masalah berkenaan atas kertas dan juga yang benda hands on ni lah yang hands on ni motor kepada kita nak kena kreatif lebih ha, bila kita dah latih, dilatih untuk kreatif macam itu bukanlah ha. untuk kita kreatif untuk ke arah menipu, tidak untuk penyelesaian masalah ha, jadi dia kadang-kadang terfikir eh, aku sendiri tak terfikir macam mana you boleh fikir kita cakap ah, saya belajar dekat UTM ah, mungkin benda-benda yang tu lah yang membuatkan ah, graduan kita mahal